Pertama-tama kita pasang getahnya. Oke. Keren. Ini nasi Ron, nanti orangnya kasih video Ron. Kita simpan grease. Sor kabe. Jeli jeli. Jeli jeli. Jeli. Rubber grease. Rubber grease jeli. Kita simpan arah piston sampai rata. Sudah, kita masukkan sini. Mami gini juga mah. Tarik sampai belakang. Sor kabel sampai sini. Mas. Masukkan. Ses. Oke. Kita tekan. Tap-tap. Skip, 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 skip. Pam, tahan. Pam, tahan. Pam, tahan. Pam, tahan. Oke, bro. Ba. Okay, my friend. Like, share, and subscribe. Thank you.